This one? Let's go, you finish ordering? Yeah. Sotong korita hijau! Kalau I makan, you kena makan, okay? Tak ada, you kena makan. Guys, I akan makan sotong mentah hidup. Bismillah. Gigit. Dia rasa susah nak gigit. Dia sangat kenyal. Kenyal macam getah. Tu satu je, satu je. I pun tak nak makan. Just for fun. This is not fun, sayang. This is fun. This is fun for me. It's a game. Like, if you do this, maknanya you betul-betul sayang I. It's bigger than the one you eat. Okay, you akan makan ke? I really don't like it, sayang. I really don't like Jalan it. Jalan je. I love you. Telan. Ya, rumah ayam. Telan. Jangan buang. Telan terus. Suruh makan sotong je. Apa nak nangis? Suruh makan sotong je. Ah. Tak jauh.